Wijay. Hai. Untuk video kali ini, saya akan bercakap pasal muet bahagian writing. Untuk muet bahagian writing, anda diberi masa 90 minit untuk menjawab dan dia mempunyai dua task. Yang pertama ialah report dan yang kedua ialah essay. Okey, kita pergi ke bahagian report dulu. Untuk task yang pertama iaitu report, anda nasihatkan untuk menjawab dalam masa 40 minit dan kita mesti menjawab 150 hingga 200 patah kataan. Yang pertama, kita kena fahamkan soalan tersebut. Kita baca, ambil masa dalam 5 minit ataupun 3 minit untuk fahamkan soalan tu. Then kita underline keywords. Seterusnya, kita kena kenal pasti main idea ataupun tajuk utama soalan tersebut. Dan kita juga perlu kenal pasti kata arah. Seterusnya, kita kena huraikan pergerakan carta tersebut. Macam dia meningkat ke, menurun, berkurang ataupun sama. Untuk kita buat report ni, dia ada 5 point. Yang pertama ialah title. Yang kedua ialah introduction. Yang ketiga ialah overview. Yang keempat ialah body. Dan yang kelima ialah conclusion. Untuk kita tulis title, kita kena mesti berdasarkan apa yang dia minta. Apa yang kita boleh buat ialah kita boleh keluarkan info daripada arahan yang diberi. Apa yang perlu kita ambil perhatian ialah tajuk dia mesti bergaris. Kita kena underline dia punya tajuk tu. Dan kita juga kena letak time frame, iaitu masa. Daripada ikutlah yang dia bagi apa kan, dari 2004 sampai 2005. So kita kena tulis benda tu dalam tajuk kita. Tajuk tu berdasarkan apa yang kita dah combine dah antara figure 1 dan table 1. Okey, seterusnya ialah introduction. Okey, introduction ni dia hanya memerlukan 2 ayat. Okey, ayat yang pertama ialah kita kena bagi tahu apa yang carta 1 dan carta 2 cuba sampaikan. Untuk ayat yang pertama, nyatakan main idea yang mempunyai 2 gambaran tersebut. Kita kena beritahu figure 1 menunjukkan apa dan figure 2 menunjukkan apa. So kita kena rujuk tajuk 2 gambar tersebut. Pastikan kita nyatakan main idea untuk 2 gambaran ini dalam 1 ayat. Untuk ayat yang kedua ialah overview. Overview ni dia macam summary ya. Kita perlu mulakan ayat dengan dia ada tiga option. Yang pertama generally, yang kedua in general, dan yang ketiga ialah overall. So kita boleh pilih antara tiga ni nak guna ayat yang mana. Okey, untuk overview ni kita perlu kaitkan figure 1 dan table 1 dengan membuat conclusion ataupun andaian berdasarkan carta bar graph yang diberi. Kita boleh guna perkataan influenced by ataupun affected by. So kita kena fahamkan graph tersebut. Seterusnya, kita masuk kepada body. Untuk bahagian ini, kita kena buat analisis berdasarkan data yang diberi. Untuk buat analisis ni, dia ada 5 point. Yang pertama ialah key features, time frame, data, comparison, movement or trend. Kita comparekan data figure 1 and table 1 berdasarkan 5 kata yang diberi ni. Untuk kita buat ayat ni, kita perlu gunakan trend words. Contohnya decrease, increase, rise, drop, went down. So kita kena tahulah perkataan-perkataan tu supaya kita boleh gunakan perkataan yang berbeza di setiap ayat. Yang terakhir ialah conclusion. Okay, conclusion ni kita boleh bagi summary untuk report ataupun statement ataupun overview, whatever hangpa nak bagi. Kita boleh mulakan ayat conclusion kita dengan in conclusion, it can be seen that or it can be conclude that. Okay, so terpulang pada diri sendiri untuk guna apa. Dan task yang kedua ialah essay. Essay ni yang kita diminta untuk menulis dalam masa 50 minit dan kita kena menulis essay sebanyak 350 patah perkataan berdasarkan soalan yang diberi. Okay, essay ni macam biasa, essay kita dah buat selalu. Kena ada introduction, main point, dalam 3 main point dan paragraf yang terakhir ialah penutup.
di sini, student diminta untuk nyatakan penyelesaian, bincang daripada kedua belah sisi sama ada anda setuju ataupun tidak setuju dengan soalan yang diberi ataupun ikutlah dia minta apa. Dan pendapat anda tu perlulah disertakan dengan detail yang relevan. Waktu kita buat esei ni, kita kena pastikan kita tak lari daripada tajuk, kita kekal di tajuk yang diberikan. Sebelum kita nak mula menulis tu, draft dulu kita punya karangan supaya nanti bila kita nak tulis, dia jadi senang. Kita tak stuck dekat mana-mana tempat. Okey, itu saja video untuk kali ini. Kalau ada apa-apa soalan, hampa boleh komen kat bawah. So, don't forget to like, comment and subscribe. Bye!